rasa malam ni sungguh meriah. Kita menerima sokongan sangat padu daripada semua rakyat Malaysia, terutama di penduduk Shah Alam Saja Tujuh ini. Tingkat atas full, tingkat bawah full. Kawasan di tepi ni pun memang penuh sampai ke hujung. Semua yang kontrol mesti happening tak? Macam kat stadium. Sian dia. Kita adu kat bos dia lah. Orang sibuk ambil order, dia sibuk makan. Tengok bola lagi. Tengok bola staff dia. Eh, order dia tarik ni. Malaysia, call bila call. Event malam ni sangat meriah. Adi tak pernah ada macam yang macam ni yang meriah gila-gila dengan diorang ada buat macam-macam benda kan. Walaupun kita kalah di bumi Hanoi, tapi kamu semua tetap menang di hati rakyat Malaysia. Tapi kita menang di hati Malaysia, betul tak? Kita dah berpuas hati dengan permainan Malaysia pada malam ni dan tahniah kepada Malaysia sebab dah berjaya masuk ke final. Terima kasih kepada Ilmuwan Malaya. Tak sangka macam ni, anda best, you all. Teruskan perjuangan anda. Saya boleh nampak yang Malaysia dah cuba yang terbaik. Buat penyokong-penyokong yang sedang marah atau yang tak berpuas hati, cuba faham. Mereka dekat keadaan mereka, kita kat sini kita boleh cakap, betul? Sukan bola sepak telah menyatu padukan kita semua rakyat Malaysia. Kita bangsa Malaysia! Selamanya Ekor Melaya. Sama-sama kita together, kita come together untuk aktifkan lagi semangat kesukanan di kalangan rakyat Malaysia dan sport Harimau Melaya.